Okay, kita akan buat revision lah untuk kelas hari Khamis dengan hari Jumaat. So for today kita akan tengok past year chapter 10 which is kita tak sempat tengok last week sebelum cuti tu. Okay, so saya dah post juga story untuk the whole chapter yang masuk exam daripada chapter 3, chapter 4, chapter 5, 8, 9 dan juga 10. Okay, so boleh tengoklah dekat situ apa yang kamu patut tengok. Tak semua ada, so please buat kamu punya mind map sendiri, nota kecil kamu sendiri supaya bila exam kita? When is your exam? Maths? Bila? Next Thursday. Next apa? Hari apa exam? Hari Khamis. Hari Khamis, okay. So you have less than 1 week lah, 1 minggu tepat untuk kamu cover the whole chapter. Okay, so kita teruskan lah. Tak banyak masa nak bercakap ni. Alright, so tengok chapter 10. So as I said before, chapter 10 kita dah buat banyak sangat sebenarnya soalan sebelum cuti tu. Okay, kita dah tengok tutorial dan sampai boring dah. Ada yang dah boring pun dah buat benda yang sama, but still I want to do this sebab ramai lagi yang belum faham dia punya flow. Okay, apa yang kamu tak faham. Okay, saya ada yang tak faham apa yang dia tak faham. So the first thing macam saya cakap, chapter 10 macam mana nak tahu soalan tu cerita pasal chapter 10. Kalau chapter 10, chapter 9, chapter 8 kadang-kadang kamu akan confuse sebab dia akan cakap pasal probability. Okay, the 3 chapters ni dia akan cakap pasal probability. Macam mana kita nak tahu soalan tu ialah soalan chapter 10, dia akan cakap ini ialah distribution. Okay, distribution apa? Kadang-kadang dia cakap lah normal distribution. And sometimes saya akan cakap pasal mean dengan expectation juga. Okay, which is itu untuk normal distribution lah. Yang paling penting ialah kamu tahu soalan tu ialah soalan chapter 10. Okay, the next thing that you have to do is you have to determine the distribution. Okay, macam saya cakap, 2 benda yang kamu kena buat untuk chapter 10 ni ialah kamu kena determine X kamu represent apa. Okay, X kita represent apa. And then apa distribution kita, sama ada binomial, Poisson ataupun normal distribution. Okay, binomial senang je lah, kalau benda tu dia boleh dikira, contoh dia cerita number of bacteria pula, number of books, number of students, number of cars, benda yang boleh dikira itu ialah binomial. Dalam kepala kamu terus pergi kepada binomial. Sama juga untuk Poisson, bezanya dekat Poisson ialah dia cerita pasal time dengan space. Okay, terus kita akan buat Poisson paling senang. Okay, kalau binomial and then kita pergi kepada 4 benda ni. Okay, let's say kalau soalan tu ialah binomial, terus tulis distribution kita binomial, X, binomial and P kita dekat sini. So determine X kamu apa, you should know your probability lah dekat situ. And then, bila soalan tanya, find the probability of apa-apa-apa, okay, make sure kalau dia boleh guna formula, kita guna formula terus. Itu yang paling senang. Okay, kalau guna formula mesti kena equal. Okay, kalau nak guna table mesti kena greater and equals. And ingat kalau nak guna table your n mesti kurang daripada 50, p kita mesti kurang daripada 0.5. Okay. And the probability that you want to find has to be greater and equals baru boleh tengok table. Okay. And then the next choice kita ialah kalau p kamu lebih daripada 0.5. Kalau p kita lebih daripada 0.5, we have to change the distribution from x to y. Which is kita kena tukar lah, ini jadi failure. K1 minus P. Bukan setakat distribution kena tukar, kita kena tukar juga soalan kita. Okay, kalau the greater and equals R, dia akan jadi less and equals to n minus R. Okay, same thing lah. Kalau less than, akan jadi greater than. Okay, and then the last choice ialah kita akan kalau tak boleh guna formula, tak boleh guna table, dia punya P pun not greater than 0.5, the only choice kamu yang kena boleh buat ialah check kita punya NP. Okay. Bila kita check NP kita greater or equals than 5, kita kena buat continuity correction. Okay, which is the first step ialah change to normal ataupun kita boleh cari NP kita, cari NPQ kita, which is this is your mean, this is your variance. Tukar kepada normal. Remember bila kita binomial pergi ke normal terus kena buat continuity correction. Okay, lepas tu cara yang samalah dengan kita buat normal, mesti kena lukis bell shape kita. Okay, ingat dah? Ingat balik semua benda ni? Boleh ingat? Ingat, Miss. Okay. Ingat ni. So, okay. So, normal distribution. Itu binomial kan? Ingat binomial ada 4 benda. Kamu tengok soalan tu cerita pasal binomial, kamu terus
Ingat 4 benda ni. Mana satu yang kita akan buat. Okay, normal distribution. Normal distribution. Kadang-kadang memang soalan akan cakap benda tu ialah normal distribution. So you don't have to susahkan diri, complicating the question, susahkan kerja kamu, tak payah. Okay, terus tukar daripada X pergi Z. Tak perlu buat continuity correction, tak perlu buat apa-apa. Okay. Alright, so kita pergi teruslah kepada soalan. Okay, baca soalan dulu. So in the manufacture of commercial carpet, the number of small faults is a Poisson distribution. Okay, dia dah bagi tahu Poisson distribution, dia dah mudahkan kerja kita one step dah, kita tahu ini Poisson. Okay, kalau soalan tu tak bagi tahu apa daripada soalan ni yang kamu tahu ini adalah soalan Poisson distribution? Daripada mana kita tahu? Dia cerita number of small faults, benda yang boleh dikira. Okay, number of small faults dekat carpet tu boleh kira lah, number of fault dekat carpet boleh dikira. So dia either binomial ataupun Poisson. Tapi macam mana kita nak tahu ini ialah Poisson? Apa keyword dia? Area. Dia cerita pasal space. Biasa kita buat soalan cerita pasal time je kan. So ini dia cerita pasal space, so ini ialah Poisson distribution. Okay, and then dia kata at an average of 0.6. Okay, so average is 0.6, so that will be your lambda lah. Terus tulis P lambda kita 0.6. Okay, terus tulis distribution kita. And then kalau nak lagi jelas dan nampak, tulislah ini per 20 meter squared area lah. So the first question, find the probability that in a randomly selected 20 meter squared area, so apa yang kita cerita tadi lah. Okay, with lambda 0.6, there is no small fault. Ini senanglah, pejam mata pun boleh buat. Px equals to 0. Okay, nak guna table, nak guna formula? Formula. Formula boleh, nak guna table pun boleh juga. Okay, tapi janganlah susah kerja kamu, guna formula je lah. Tapi formula tak diberi dalam exam, so you have to memorize the formula. Kita ada exponent negative lambda times by lambda power by r over by r factorial. Okay, ini kamu dapatlah jawapan dekat sini apa. So jangan susahkan kerja kamu. Tapi kalau nak guna table pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau nak guna table, kita kena tukar dia jadi greater and equals. So that will be Px greater and equals to 0 minus Px greater and equals to 1. Okay, make sure semua orang tahu macam mana nak tukar probability ni. At this point semua orang kena tahu dah. Okay, apa saya nak cakap satu tadi? Okay, Poisson very simple. Sama ada table ataupun formula, dua benda tu je. Okay, binomial yang panjang sikit. So kalau kamu dapat soalan Poisson distribution ni, senang je. Okay, so soalan B. A new hotel has 100 rooms, including 10 rooms on the ground floor. Okay, so now dia cerita pasal rooms pula. Each room has an area of 80 meter squared. So yang akan berubah sekarang? Apa yang akan berubah? S. S? S. Space. Okay, space kita. Space kita akan berubah. Tadi kita ada lambda equals to 0.6 for 20 meter squared area. So sekarang dia nak for 80 meter squared area. Apa yang kita buat? 20 nak dapat 80 macam mana? Darab 4. Darab dengan 4. So kalau area kita darab dengan 4, lambda kita pun kena darab dengan 4. So we have our lambda equals to 0.6 times 4 is 2.4. Betul ke? Okay, betul. So itu ialah kita punya distribution yang baru, terus tulis P 2.4. Okay, for 80 meter squared area lah. Sentiasa tulis distribution kamu sebab kamu akan sentiasa refer dekat situ. So, first question, if a room is randomly chosen, determine the probability that the carpet in the room has at most 5 small faults. At most 5. Apa tu? At most 5 greater than, less than equals to 5. Less and equals to 5. Okay, less and equals to 5. Ini kena tahu
Jangan tersalah, jangan fikir dah tak boleh fikir dah. At most kamu fikir lagi greater ke less. Lepas tu teka lah mana satu yang kamu rasa betul. Tak boleh. Okay, terus kena tahu dah at most ialah less and equals. Okay, so can we use the table? Boleh guna table? Lambda kita 2.4. Kalau kita tengok poson adalah 2.4 dekat dalam kita punya table. So boleh guna table, but if you want to use the table, kita punya probability mesti kena greater and equals R. So you have to change this. Nampak je less than, kena terus tulis 1 minus Px greater and equals to apa? 6. 6. Okay. Px greater and equals to 6. So we have 1 minus apa jawapan Px greater and equals to 6? Cari lambda kita 2.4. 2.4 mana 2.4? So here is 2.4. R kita 6. So the answer is 0357. Okay. So kat sini kita ada 0.0357 dan jangan lupa soalan ni ada specifically minta correct to 4 decimal places. So jangan kurang satu pun. Okay, kalau kamu kurang satu, kamu hilang final answer kamu. So you should get 9643 dekat sini. Okay, so please alert dengan soalan. Kalau dia cakap 1 decimal place, 1 decimal place lah. Okay. Next, hence. Obviously kalau soalan ada bagi hence, mesti ada kaitan dengan the previous question. Find the probability that exactly half of the number of rooms on the ground floor will have carpets with at most 5 small faults. So now, ini dia cakap. At most 5 small faults. So baca balik soalan sebelum, kita ada cari room at most that has at most 5 small faults. So probability yang kita cari daripada soalan satu ni akan digunakan di soalan nombor 2. Okay. So find the probability that exactly half of the number of rooms on the ground floor. Berapa rooms tu? Exactly half. Half of the number of rooms on the ground floor. 10 rooms on the ground floor. So kalau half dia ialah 5 lah, itu yang kita nak cari. Okay, tapi on the ground floor kita ada 10 rooms. So that should be the distribution ialah binomial. Okay, sekarang dia dah jadi binomial lah. Sebab kita tak cerita pasal area dah. Okay, tak cerita pasal area. Kita cerita pasal 5 small faults tadi. 10 rooms on the ground floor with probability ini 0.9643. Okay, so dia nak cari Px equals to 5. So boleh guna formula, dapat jawapan. Apa formula untuk binomial? Siapa ingat? NCR. NCR PR PR Q minus N minus R. 3 and minus R 5. Okay, so inilah 5. Okay, nampak daripada Poisson distribution tadi sampai ke soalan B dia terus jadi binomial. Okay, boleh nampak apa beza dia? Sebab dekat sini, dekat soalan ini tak ada cerita pasal area pun. Dia cerita pasal number of small faults dekat situ dengan number of rooms. So dia terus jadi binomial. Okay, boleh jelas? Nampak? Okay? Nampak Miss. Alright. So let's see next question. Okay, baca soalan dulu. Ini soalan ni kita dah buat banyak kali juga. But we are going to do this again.
Okay, so in every delivery of cupcakes to a particular restaurant, 30% will be returned due to not favored by cupcakes lovers. Oh gitu. Macam biasa saya cakap, mesti determine apa distribution kita and determine your X. Okay, X kita represent apa? So dekat sini X kita represent cupcakes return. Okay, sebab dia kata 30% will be returned dekat sini. So cupcakes tu boleh dikira, betul tak? Okay, number of cupcakes boleh dikira and dia bukan cerita pasal time dengan space. So this will be apa distribution dia? Binomial. Binomial, obviously. Okay, so with probability, yang X itu ialah cupcake return. So kita ambil 30% sebagai probability kita. And read the first question, dia ada 20 of the cupcakes. So kita ada 20, 0.3. Okay, so suppose 20 cupcakes are randomly selected, what is the probability that at most 5 will be returned? So ini tak ada masalah lah. At most tadi kita dah buat, terus jadi Px less and equals to 5. Okay, so boleh terus guna table. Macam saya cakap binomial, kita tengok balik binomial kita tadi. Ada 4 benda yang kamu boleh guna, which is sama ada formula, table, check P greater than 0.5 ataupun kita buat continuity correction. So, mana soalan dia? Okay. Ini nak guna formula boleh nak guna formula, tak ada masalah, tapi panjang. Okay, tapi jangan susahkan kerja kita terus guna table. Tapi nak guna table mesti kena greater and equal, so we have to change this to 1 minus Px greater and equals to 6. Okay, carilah jawapan dalam table kamu. Okay, senang, very easy. Sepatutnya bolehlah dapat markah. Mana markah dia? Tak ada markah. Okay, next question. Suppose that the restaurant will be holding an event which requires an order of 200 cupcakes. Okay, nampak 200 cupcakes sahaja. Apa dalam fikiran kamu? Apa sepatutnya terlintas dalam fikiran? CC, yes. Okay, sebab dia punya N is very large. Okay, N dia very large. Tapi kamu tak bolehlah terus buat CC. Kamu kena juga check dulu NP kita. Alright, so sekarang kita ada distribution yang baru, which is kita ada X with 200 cupcakes and masih lagi probability yang sama. Okay. Apa yang dia nak? Approximate the probability that between 56 and 62 of the cupcakes will be returned. Okay, macam mana saya tahu probability dia masih 0.3 sebab dia masih lagi cerita pasal cupcake will be returned. Okay, cupcake return lah. So we want to find P56 x 62. Okay, between 62 dengan 56. Okay, binomial. So balik semula kepada 4 benda yang kita nak guna dekat sini. Boleh guna formula ke tak? Tak boleh guna formula sebab N kamu lagi besar daripada 50. Boleh guna formula tapi panjanglah, kamu kena buat 275859606162. Kalau kamu ada masa 10 jam nak jawab paper tu tak ada masalah. Okay, so we are not going to do that. Table, okay, boleh guna table tak? And kita besar, and kita 200, lebih daripada 50. So we are not going to use the table sebab dalam table kamu N kamu sampai 50 sahaja. Okay, adakah P kita greater than 0.5? Tidak, P kita 0.3. So the only choice is to check our NP. Okay, so, terus pergi kepada step 1, check NP kita. So here we have NP equals to 200 times 0.3, which is kita dapat 60. Which is ini lebih daripada 5, so kita tahu kita kena teruskan dia. Okay, tukar kepada normal distribution. So cari NPQ, kita ada 60 times 0.7, here you should get 42. Okay, so this is your mean, this is your variance. So daripada binomial, terus tukar kepada normal. Normal with mean 60, variance 42. Okay. So bila binomial pergi kepada normal, ini adalah step pertama tadi. Step yang kedua kena buat apa? Apa
Apa step kedua kita? CC. Okay, so CC. Ingat CC masih tak tukar masih lagi X. So kita ada 5662. Siapa yang tak tahu lagi macam mana nak buat CC tu, please do something. Okay, 5662 dua-dua tak termasuk. Okay, dua-dua tak termasuk. Contoh kat sini ada 57, kat sini ada 61. Okay, so yang kita akan ambil ialah 57 to 61 lah. Okay, kotak sebelah kiri tolak 0.5, garis sebelah kanan tambah 0.5. So here will be 56.5, here will be 61.5. Okay, pada siapa yang tak ingat, silalah ingat. So here kita tukar 56.5 x 61.5. Okay, so settle CC. The last step apa yang kita kena buat? Convert to Z. Tukar pergi Z. Okay, barulah tukar pergi Z dekat sini. Jangan kira lagi dekat sini Jangan kamu buat 1 minus dekat sini lagi. Belum. Sekadar CC saja. Tambah tolak 0.5 saja dekat step yang kedua. So dekat sini barulah kita tukar pergi Z. 56.5 minus min kita 60. Standard deviation kita square root 42. 61.5 minus 60 over square root 42. Okay. So kira dekat sini suppose akan dapat negative 0.54 Z 0.23. Okay, sepatutnya dah habis lah. Okay, kita dah tukar daripada normal pergi standard normal distribution. Okay, macam saya cakap, dekat sini dia binomial. Okay, dekat sini kamu buat CC dia jadi normal. Tapi kita dalam table kita tak ada normal, kita kena guna standard normal. Kamu tukar pakai formula, dekat sini dia jadi standard normal distribution. So next ialah apa kena buat? Draw bell shape. Kita draw bell shape kita. Okay, pandai tak pandai, boleh ke tak boleh, draw bell shape. Okay, tukar kepada Z, draw bell shape kita supaya kamu tak terconfuse. Itu tujuan dia. Okay, negatif sebelah kiri, positif sebelah kanan. So ini yang kita nak cari. Probability lebih daripada 0.5, jadinya kena buat apa? 1 minus kiri, 1 minus less than 0.5 minus greater than 0. Z greater than 0.23. Okay, so ini tak ada masalah, boleh terus tengok table. Ini kita buat apa? Flip. Kita shiftkan dia. Flip. Bolehlah. So kita shiftkan dia. Okay, and then the next step ialah tengok je lah table kamu dapat apa. Okay, inilah soalan paling favorite. So please siapa yang masih lagi tak ada idea macam mana nak buat tu, tolong ambil masa untuk boleh buat. Sebab saya rasa ramai pun dah faham macam mana nak buat. Okay, jalan kerja ni sebab dah boring dah pun dah buat benda yang sama. Sebab dia tanya pun soalan yang lebih kurang sama. Okay, so kepada yang tak dapat lagi idea macam mana nak buat, please do something and try attempt this question. Okay, alright. So yang tak tahu nak tengok table tu, please lah. Kena buat sesuatu lah tu. Okay, last. If the probability of observing less than n number of cupcakes among those delivered which are returned is 0.992. Apa dia cakap ni sebenarnya? Apa kita nak tulis? Less than n equals to 0.992. X less than n equals to 0.992. Okay, so remember you want to find your n. But remember kita punya probability tadi, kita punya distribution tadi datang daripada sini. Okay, datang daripada binomial yang kita dah tukar menjadi normal. Okay, so dia sebenarnya soalan ni masih lagi daripada binomial 200 0.3 yang kita tukar pergi normal 60 42. Okay, sebab NP dia lebih daripada 5. So jangan lupa mesti kena ada 3 steps. So step pertama tadi kita dah skip lah. Okay, sebab kita dah buat tadi. So terus ke step yang kedua which is mesti kena guna continuity correction. Okay, so we have to do CC lah dekat sini.
So less than n. Less than n tambah 0.5 ke tolak 0.5? Kalau saya Tolak. Minus. tolak. Kalau saya ada px less than 3, 3 tak termasuk kan? So 3, 2, 1. 3 tak termasuk, so nilai box kita sampai sini saja. So ini ialah 2.5. Okay, apa kita buat dengan 3? Kita tolak 0.5. Okay, so same thing lah dekat sini. Kalau kamu ada n dekat sini, n tak termasuk. So garisan tu di sebelah kiri n. So n minus 0.5. So settle continuity correction kita. Then tukar kepada z macam biasalah. N minus 0.5 minus 60 over square root 42 equals to 0.992. Okay, so last lagi sekali kita explain benda yang sama. Kamu nak cari A. Okay, kalau dalam table kita, pergi kepada standard normal distribution table kita. Ini. Okay, selalu kita dah ada A kita. Ini kita dah ada, kita nak cari ini. Tapi sekarang kita ada, lambat pula. Kita dah ada yang di tengah ni. Okay, kita nak cari A kita. So, apa yang kita buat? Sekarang kita lightkan je lah. Supaya mudah kita tengok PZ less than A equals to 0.992. Okay, sentiasa lukis bell shape kamu supaya tak confuse. So sekarang kita ada bell shape. Probability kamu ialah 0.992. Okay, A kita kat sini boleh jadi kiri, boleh jadi kanan. Kita tak tahu. Tapi since kita punya area kita lebih daripada 0.5, tak logik lah area kita dekat sini, betul? So A kamu akan jadi di sini. So this one here will be your A sebab dia lebih daripada 0.5. Okay, so macam mana nak dapatkan area yang di sini? 1 minus z Minus greater PZ than equals to x. greater and equals to A, 0.992. Okay, so kita ada PZ greater and equals to A equals to berapa 0.008. 0.008. Okay, so sekarang boleh terus tengok table? Boleh. Boleh. Okay, so Z dah greater than A, so boleh terus tengok table 0.008. Okay, janganlah cari merata-rata. Okay, sebab table kamu ni dia ikut susunan. So ikutlah, tengoklah 0.008. Sini baru 03, pergi bawah lagi. Kita ada sini dah 002. Okay, so 005, 007. So this is your 008. Okay, kita punya table ni ikut urutan. So 0.008 apa A kita? 2.41. Okay, so your A will be PZ greater and equals to 2 point apa tadi? 41. So 0.008. Okay, tapi ingat kamu bukan nak cari A, kamu nak cari N. So apa yang kita kena buat ialah kita compare 2.41 dengan N minus ini. Okay, so jawapan kita akan jadi, kira kamu punya N dapat berapa? N minus 0.5 minus 60 over square root 42 equals to 2.41. N equals to apa? $76.12. 76.12. Jadinya kita cerita pasal N kita ialah apa tadi? Number of cupcakes. Ya ke? Ya, number of cupcakes. So N kita sepatutnya jadi apa? 77. 76 sepatutnya. Okay, 76 sepatutnya. Okay, so macam mana kita nak tahu kita nak round off ataupun nak round up kan dia? So kalau benda tu cerita X kita,
ataupun N kita cerita pasal living things, okay, number of students, number of animals. So biasanya kita akan round up kan dia. Okay, tapi cerita pasal cupcakes, okay, dia belum jadi lagi. So we have to round off kan dia. Depends lah, kalau dia 76.5 dia akan jadi 77 lah. Kalau dia jadi 76.4 dia akan jadi 76. Okay. So tapi kalau dia cerita pasal masa tak logik pula kan. Untuk binomial. Tapi samalah, okay, kalau dia buat pasal Poisson distribution, dia cerita pasal masa, dia je. Okay, tak perlu round off, tak perlu round up kan dia. So macam mana nak tentukan apa yang jadi dekat sini, always refer back to your X. Okay, X kita. Apa X kita? Okay, boleh ke jelas ke? Jelas, Miss. Okay. So itu cerita binomial. Case yang keempat, which is kamu kena buat, okay, daripada satu soalan dekat sini, kita ada binomial guna table. Okay, and then kita ada binomial kena buat CC. And then kita ada normal distribution, kita kena cari nilai N kita, nilai A kita. Okay, ada 3 part dekat sini. Alright, so cuba buat soalan ni dulu. Saya bagi masa 5 minutes. Sila attempt soalan ni. Okay, so first, macam biasa kita kena tentukan X kita represent apa? Amount of grains. Amount of grains ialah X kita. Tapi dalam soalan ini dah cakap dah dia ialah normally distributed. Obviously kita tahulah. And dia cerita pasal width juga kat sini. Width ialah continuous. Okay, benda bukan continuous, apa? Continuous lah. Okay, benda yang tak boleh dikira. So X kita ialah width of grains. And dia bagi tahu dia ialah normally distributed. So terus tulis X normally, which is dia bagi mean ke kat kita? Tidak, dia tak bagi mean. Dia cuma bagi standard deviation. So kita ada mean 6 square. Okay, so itu benda pertama yang kamu kena tulis bila dapat soalan. So daripada sini kamu tahu ini ialah soalan chapter 10 lah. Okay, so given Px less than 4, less than 24 equals to 0.1587.
Yang ni kena baca juga. The sack is separated from the others if it weighs less than 25 kg. So, kalau weight kita less than 25 kg, okay, sacks are to be separated. So, ini yang dia bagi tahu kat kita. So, dia suruh cari the value of M. So, daripada sini kita kena cari value of M lah. So, normal distribution. Ada kena buat continuity correction? Tidak. Okay, tak perlu. Tak perlu. Kalau dekat sini kamu dah tulis normal distribution, jangan buat continuity correction. Kalau ada binomial sahaja kena buat continuity correction. Okay, so jangan susahkan kerja kamu. Ramai yang akan buat silap ini. So please alert. So teruslah tukar kepada Z. So dekat sini terus tukar kepada Z. 24, min kita tak ada, kita tulis je min. Kita nak cari min kita. Standard deviation is 60.1587. Okay. So di sini pula. Boleh tengok table 0.157? Boleh terus tengok table? Tidak. Tidak, sebab dekat sini dia less than. Okay, now kita lukis kita punya bell shape. Okay, tadi case tadi sebab yang tadi di sini, mana dia? Di sini sebab kita punya area lebih daripada 0.5, so A kamu yang di sini. Okay, Z kita less than A dekat sini. Tapi kalau kamu tengok soalan ini, okay, samalah ini kita kira Z less than A lah. Okay, equals to 1587. Kita punya area kurang daripada 0.5, betul? So tak logik lah area kita dekat sini. Okay, so A kamu akan jadi di sini. So this is Z less than A, 0.1587. Okay, macam mana kita nak cari area yang di sini? Perlu ke nak buat satu tolak? Shift. Tidak. Shift. So kita shift saja. Ingat di area yang di sebelah kiri ini kita boleh shift ke sebelah kanan. Tapi kena ingat bila kita shift sahaja, kalau dekat sini positif kita kena tukar sign dia, dekat sini akan jadi negatif A. Okay, boleh faham? So area di sebelah kiri sama dengan area dekat sebelah kanan. Okay, so tadi Z less than A, area dia lebih daripada 0.5, kita buat satu tolak. Okay, sekarang sama juga Z less than A tapi area kita kurang daripada 0.5, apa yang kita buat ialah kita shiftkan sahaja. So apa yang akan jadi dekat sini ialah PZ greater than the whole thing ialah A, so negative 24 minus mu over 6 equals to 0.1587. Okay, boleh tengok table? Boleh. Okay. Apa A kamu? 1587. 1.0. Kosong. 1.0. Okay. 1587, so kita ada 1.0, kosong. Okay. So kat sini ialah PZ greater than negative, Z greater than 1.0 is equals to 0.587. So kita kena compare ini dan juga ini. So kita ada negative 24 minus mu over 6 is equals to 1. Pindahkan kat sini negative 1. 24 minus mu over 6 and then kamu dapatlah mu kamu berapa? 630. Okay. So nampak dua beza untuk cari A kita. So make sure faham betul-betul. So settle cari mu kita. Next ialah find the probability that a randomly chosen sack has weight of more than 33 kg. Ini saya rasa tak ada masalah lah. Straight away boleh buat sendiri. More than 33. Okay, tukar kepada normal distribution. Ini dah memang normal distribution. Tukar kepada Z. Dapat jawapan, tengok table. Find the probability that a randomly chosen sack will be separated. So dekat sini dia kata the sack is separated if it weighs less than 25 kg. So dekat sini Px less than 25. Okay. Tukar kepada Z. Tengok table macam biasa. Okay. Tolong praktis kamu punya bell shape kamu. Okay. Make sure tahu macam mana nak guna bell shape kamu.
So now soalan C. A total of 5 sacks are chosen at random. Find the probability. Okay, sebelum tu lah daripada ayat sini je, adakah dia masih lagi normal dekat sini? Adakah dia masih lagi normal distribution? Ni dah jadi apa distribution kita? Binomial. Binomial. Okay, daripada ayat ini sahaja kamu dah tahu dah distribution dia dah bertukar dah. Okay, dia dah cerita pasal benda baru, dah tak cerita pasal weight dah dekat sini. Okay, dia cerita pasal number of sacks dekat situ. Okay, so a total of 5 sacks kat sini. So dia akan jadi binomial 5. Okay, so apa probability kita? Find the probability that, okay, kalau kita baca sampai situ kita takkan tahu kita punya probability apa. Kamu kena teruskan, baca sampai habis. Soalan yang pertama dia kata all the sacks are to be separated. Soalan yang kedua dia kata at least 4 are to be separated. Keyword dia dekat sini ialah to be separated, to be separated. So apa probability that the sack will be separated? Daripada mana nak dapat tu? Daripada B2. daripada soalan nombor B2 dekat sini. Okay, daripada soalan B2 dekat situ. Okay, dia sentiasa berkaitan. So, daripada soalan B2, PX less than 25 tu kamu akan dapat jawapan dia. Which is, jawapan dia ialah 0.2033. Okay, kat sini ialah 0.2033. So, kita akan guna probability ni untuk menjawab soalan C. 0.2033. Right? So, and then macam biasalah, all the sacks are to be separated, Px equals to 5. At least 4, Px greater than equals to 4. Okay. So, itu cerita daripada normal distribution, pergi binomial pula. Okay. Tak ada apa-apa yang melibatkan sisi pun walaupun ada binomial dekat situ. Okay. Jelas? Boleh? Boleh ni. Boleh. Boleh miss. So last thing yang saya nak cerita dekat sini ialah soalan ya. Mana? Okay, kita tengok soalan ini dulu. Okay, so the length. Okay, berhenti dua perkataan yang pertama pun kita tahu dah dia cerita pasal length. Okay, dia cerita pasal length, benda yang continuous, itu ialah normal distribution. Okay, benda yang tak boleh dikira interval. So ini ialah normal distribution. And dia bagi tahu ini ialah normally distributed. So terus tulis X normal mean 52, standard deviation 2.5. So ini variance kamu 2.5 square. Okay. Okay, a baby's length is considered normal if it is between 46 and 56. Okay, tak ada masalah. Boleh cari sendirilah. Probability of 46 to 56. Okay, tukar kepada Z, buat bell shape, cari jawapan dia apa. So kat sini supposedly kamu akan dapat jawapan 937. Okay. From a list of 100 birth records, selected, from a list of 100 birth record selected randomly for that particular year, how many babies are expected to have normal length? Okay, macam mana nak jawab soalan yang di ayat terakhir ni? Apa yang dia nak cari? How many babies, okay, are expected to have normal length? Jangan kamu nampak expected tu kamu terus fikir pasal expected, okay? Fikir pasal expectation kita. Darab 100. Darab by 100. So lagi sekali saya cerita, kalau dia suruh cari number of something, given that kamu ada probability of something, kita guna formula daripada chapter 8 kita lah. Over and S.
A ialah normal length lah. So probability of the babies have normal length, kita dah jawab dah tadi 0.937. Saya harap kamu nampak lah saya guna warna merah ni. Number of A ialah number of babies are expected to have normal length. Kita nak cari which is the total baby ialah 100. Okay, so dekat sini kita ada NA equals to 93.7. Okay, 93.7. Apa yang kita akan buat? Kena round off kan dia akan jadi round up kan dia jadi 94. Okay. Alright, so settle. So ingat bila distribution yang number of something je, kena guna probability punya formula lah. Okay, so lagi satu soalan. Okay, last question dekat sini. Verify that the distribution can be approximated by a normal distribution. Macam mana kita nak verify kan dia? Okay, soalan ni macam biasalah yang kita buat tadi. It is known that 37% of the student masih lagi binomial, cerita pasal binomial. And then kita cari at least 2 student who do not take breakfast regularly. So ini event kita. Okay, binomial. Soalan A ialah binomial, senang. Soalan B, use normal approximation. Okay, normal approximation. So kamu kena buat kamu punya CC, kena buat kepada standard normal distribution, kamu dapat jawapan kamu. Okay, the last question dia kata verify that distribution can be approximated by normal distribution. So macam mana kita nak verify kan? Macam mana? Daripada binomial pergi ke normal, macam mana kita nak tahu kita boleh buat binomial pergi ke normal tu? NP is more than 5. Yes. More than equal. NP is greater or equals to 5. So macam mana nak verify that the distribution can be approximated by a normal distribution? You just simply check your NP je lah kat sini. Okay, NP kamu sama dengan berapa? Kalau dia lebih daripada 5, so kita boleh guna normal distribution. Okay, itu sahaja. Okay. Okay, soalan ni boleh buat sendiri, berambil dulu soalan ni. Boleh screenshot ke, salin ke? Tak payahlah salin, ambil gambar je lah. Nanti kita